又到了课外活动的时间，志工在亚庇慈济学习中心传递环保观念。推动环保，坐而言不如起而行。师生跟着志工动手捡垃圾和回收物。学校就在这个山头嘛，那他们家都是周围下面。那我们每一天这样子进来的时候，也是看到一路上都是垃圾满地的，所以想就是在他们的环境这边哦，开始这样应该是比较实际了。Good night, tapi seru no. Ramai-ramai bersihkan kelas. Perasaan aku hari ini macam semangat, sebab di sekitar kampung aku semuanya bersih. Aku akan kasih tahu orang, kita semula itu adalah satu kebaikan, sebab itu boleh digunakan.Lagi bukan dibuang. Recycle itu water plastik sudah foto macam begini memang ditolak, tidak boleh. Macam ini nampak masih lagi ada apa nih? Strawberry flavor masih lagi ada juice dia. Mesti mau kasih kosong.细细叮咛，清净在源头。环保教育从小扎根，带动孩子在生活中落实。大爱新闻真善美之工蔡丽佩、吴永慧，马来西亚报道。